Okey, seterusnya kita akan melihat soalan ini. Soalan ini kita kata uh, uh, agak menarik kerana uh, kita kata di dalam uh, uh, gas yang kita gunakan bukanlah satu elemen sahaja. Ia terdiri daripada pelbagai elemen campuran. Okey, soalannya ialah it is desired to form a gas mixture of 23% carbon dioxide 14% oksigen and 63% nitrogen at 1 atm and 20 degree Celsius. So, estimate the viscosity and thermal conductivity of this mixture. Okay, dan dia diberi the constituent properties are as follows ah uh, karbon dioxide 44 oksigen 32 nitrogen 28 yang ni saya rasa pelajar dah dah biasa hafal ini adalah mole uh, fraction maknanya reflect percentage yang kita ada di sini ini adalah nilai uh, dynamic viscosity yang common dan ini adalah nilai thermal viscosity yang common persoalannya sekarang kita tidak boleh menggunakan nilai ini alone kerana apa gas mixture yang kita buat adalah campuran daripada beberapa gas. Okay. Okey, Untuk menyelesaikan masalah viskositi, kita menggunakan cara ini. So, ini adalah rumus yang kita kata oleh kerana temperature tidak uh, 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 apa nama tu, kita masih lagi menggunakan tekanan yang agak rendah iaitu 1 atmosfera. Oleh itu, memadai untuk kita menggunakan idea ratio. So jadi tetapi ratio tersebut kita kata menggunakan method yang tertentu bukan uh, maknanya sekadar ratio uh, biasa sahaja. So rumus asalnya ataupun rumus untuk mengira nilai dynamic viscosity mix ini diberikan se seperti ini. So, saya harap pelajar boleh ingat penggunaan ataupun ingat rumus terus ini. Okey, so kita selesaikan. Di dalam rumus ini, kita ada dua tanda sigma. Tanda sigma ni, saya rasa pelajar faham, dia membawa maksud summation of. Maksudnya, hasil campur. So, kita ada satu sigma di sini adalah hasil campur nilai ini dengan nilai yang bawah. Tetapi, nilai yang bawah juga adalah nilai sigma. So, kita kata, kita cuba menyelesaikan daripada masalah phi ni dulu. Okey, So diberi rumus phi adalah seperti ini. So kita ada phi ij dalam kurungan satu campur mu i mu j mj mi bahagikan 8 campur 8 mi mj. So saya harap pelajar tidak terkeliru untuk apa nama tu untuk rumus ini. Dan capital M membawa maksud molecular weight, maksudnya yang tadi 44, 32 dan sebagainya dan X I adalah mole fraction. Maksudnya adalah uh, berapa berapa persen ia di apa uh, di dibahagikan. Okey, pertama sekali kita perlu membuat table bagi uh, memudahkan pengiraan kita. So table yang kita buat uh, para pelajar boleh menyusun mengikut apa nama tu, mengikut uh, ke kesesuaian pelajar. So katakan kita buat satu table, kita lukis row ini adalah row untuk J. Okey. Dan kita lukis tulislah kolom ini adalah kolom untuk I. Kemudian kita masukkan guess yang kita yang kita perlu cari. Okey, so saya harap uh, pelajar pun faham kita masukkan dalam keadaan uh, setara iaitu Carbon, kalau kita susunan kita, carbon dioxide, oksigen dan nitrogen. So, di sini akan tulis carbon dioxide, oksigen dan nitrogen. Okay. Dan apa yang kita perlu buat, berdasarkan susunan table ini, kita kena fulfill table tersebut. Kerana pada dasarnya, table ini, ruangan ini masih lagi kosong. So, ruangan kosong ini kita kata kita perlu isi dengan nilai phi. So, kita perlu uh, isi kat ini nilai phi, phi. 1-1, Fi 1-2, Fi 1-3. Ni Fi 2-1, 2-2, 2-3. Ni Fi 3-1, 3-2, 3-3. So, saya rasa pelajar boleh faham apa yang berlaku. Okay. So, uh, uh, yang ini maksud dia ialah adalah nilai I. Okay. So, jadi kalau kita tengok di sini, apa yang perlu kita cari ialah kita perlu mencari nilai Fi Ij. So, jadi I dekat sini adalah I nombor satu. So, semua satu di sini satu di sini dan satu di sini so j adalah j yang aa, satu j yang di sini di sini adalah nilai j di sini dan di sini adalah nilai j di sini dan saya rasa pelajar fahamlah contohnya kalau keadaan di sini dia adalah nitrogen i dia adalah nitrogen dan j dia adalah oksigen okey so boleh faham eh so kemudian apa yang pelajar perlu buat ialah sekiranya pelajar menyusun di sini Ha, shortcut sedikit lah, trik. Selalunya apabila penyelesaian ni dibuat berdasarkan dirinya sendiri. Maksudnya, karbon dioksid bertemu karbon dioksid, dia akan dia akan memberi nilai 1. So, jadi selalunya kita boleh agak nilai di sini semua sekali akan 1 kerana ia bertemu. Ratio nya tu di dia di dikira dengan dirinya sendiri. So, ratio nya, ratio -nya akan menjadi 1. Okay. Dan kita uh, saya akan tunjukkan bagaimana untuk mendapatkan nilai ratio yang lain. Okey, ini adalah contoh pengiraan untuk fi satu-satu. Okey, maksudnya fi yang bertemu dengan dirinya sendiri tadi. So kita ada carbon dioxide di sini yang bertemu dengan dirinya sendiri. So ini adalah rumus Okay, so kemudian kita masukkan nilai, kita masukkan mui, muj. So nilai yang sama, mj, mi nilai yang sama dan akhirnya kita boleh dapat sama dengan 1. Okay, so seterusnya kita mengira phi 1, 2. So kita mengira phi 1, 2, kita akan dapat 7, 2, 6, 9. So kita boleh dapat bahawa I adalah karbon dioksida. Okay, 44. J adalah 1 oksigen 16. So jadi kita masukkan kat sini. So kita ada mu i, kita masukkan mu i, mu j masukkan di sini. So mu j adalah uh, oksigen. Okey 32 i adalah karbon dioksida 44 dan seterusnya kita masukkan. Kita mendapat satu nilai ratio dan kalau kita selesaikan dia adalah 7269. 0.7269. So kita dapat yang ini. Dan seterusnya untuk yang ketiga kita boleh dapat 7234. So inilah yang kita buat berulang kali sehinggalah kita boleh memenuhkan uh, nilai ini. So yang ini kita dapat. Okay. So saya harap pelajar boleh mencuba untuk menyelesaikan uh, perkara ini. Okay, yang ini maksudnya kita memenuhkan uh, table tersebut pengiraan untuk V1, V2, eh, V11, 12 dan 13 ditunjukkan seperti ini. Dan kemudian uh, kita perlu menyelesaikan sebutan ini. So, sebutan ini dapat dari mana? Sebutan ini adalah rumus asal yang ini. Kalau kita tengok, dia adalah dibahagi dengan sigma of xj phi ij. So, maksudnya macam mana untuk menyelesaikan yang ini? Okay. Yang ini hanya baru mengira nilai phi. Okay. Kita dah kira nilai phi, kita dapat table. So, daripada dapat table ni, macam mana kita nak buat summation berdasarkan sebutan ini. Okay. So, sigma adalah summation, maksudnya hasil campur. Jadi, maknanya kalau sigma ini kita kata adalah XJ darabkan dengan V, I dan J. So, maknanya X di sini adalah molar mass. So, maksudnya molar mass di sini ialah, uh, kita kata molar mass untuk uh, satu, uh, satu, yang ni kita kita depends kepada yang inilah. So maknanya carbon dioxide kita kata 23%. So and then kita letak nombor 2 di sini adalah oksigen. So adalah 14% dan seterusnya adalah 63%. So jadi dalam susunan kita tu kita follow uh, ikut susunan tu. Kita kata phi satu-satu adalah 23%. So uh, X2 adalah 0.14% dan X3 adalah 63% So, kita dapat satu nilai. Okay, seterusnya, kita masukkan lagi nilai uh, percentage yang sama. Ini adalah percentage yang sama. Okay, so kita boleh dapat nilai 1.0958. Dan yang ketiga, kita buat perkara yang sama, percentage yang sama di sini. Dan kita dapat 1.0858. .085, 1.0858 okay, tetapi nilai ini kita kata Uh, apa nama tu masih lagi dalam kedudukan 3 tiga, uh, tiga sebutan tapi tak apalah kita tulis dulu dalam bentuk ini okey so jadi kalau untuk nota saya tunjukkan sekali lagi so maksudnya setelah kita uh, mengira kita perlu menyelesaikan berdasarkan rumus ini so cara pengiraan di sini saya harap pelajar dapat alert tentang percentage yang digunakan di dalam calculation ini. Dia adalah turutan yang sama di dalam table. Dan kita boleh mendapat nilai uh, masing-masing 0.7876, 1.0958 dan 1.0858. Dan kita menulis uh, nilai tersebut sebagai nilai seperti ini. Okey, seterusnya apa yang perlu kita buat ialah kita perlu menyelesaikan keseluruhan rumus ini. So, rumus ini mengatakan bahawa masih lagi ada uh, sigma di sini iaitu bermaksud summation of nilai ini. Jadi, ap, macam mana kita nak buat? Tadi, kita telah dapat nilai untuk uh, sigma x phi ni ada tiga nilai. So, tiga nilai ini kita akan bahagikan dan kita akan kemudian baru kita campur. So jadi kita akan buat seperti ini. So di dalam uh, rumus ini kita perlu mendarabkan xi dengan mu i. So jadi kita darabkan apa nama tu karbon dioksida dengan uh, nilai mu karbon dioksida. Lepas tu kita uh, campurkan percentage uh, of oxygen dengan oksigen uh, mu of oxygen dan seterusnya nitrogen. Kemudian dibahagikan mengikut susunan ini. Oleh itu adalah penting kita kata pengiraan kita itu adalah berdasarkan susunan table. So yang terbaik awak ikutlah susunan table itu sebagaimana susunan soalan supaya ketika menyelesaikan masalah kita boleh aturkan dengan cantik dan kita boleh dapat mu mix maksudnya dynamic viscosity untuk gas ini kita estimate sebagai 1.608 darab 10 kuasa 5 pascal second. Okey seterusnya kita perlu mengira thermal conductivity untuk gas uh, tersebut tiga jenis gas yang dicampurkan jadi oleh kerana tekanan uh, yang berlaku pada waktu itu hanyalah 1 atm oleh itu kita boleh menggunakan ratio yang sama cuma kita ubah kedudukan uh, rumus dia di sini sahaja maksudnya yang tadi oleh kerana kita memerlukan uh, kita memerlukan dynamic viscosity so kita letaklah dynamic viscosity so sekarang ni kita perlu mencari uh, thermal conductivity so kita gantikanlah dengan thermal conductivity nilai k penyelesaian dia masih lagi sama maksudnya rumus di peringkat v ini okey ditunjukkan sebagai uh, yang tertera dalam slide kemudian kita buat uh, table dan uh, untuk ratio di kepada dirinya sendiri akan menghasilkan nilai 1 dan yang lain-lain akan menghasilkan nilai yang tersendiri berdasarkan calculation. So contoh calculation tersebut saya tidak tunjukkan sama sahaja dengan yang uh, soalannya soalan yang sebelumnya. Kemudian uh, kita boleh ringkaskan sigma untuk x dan phi di sini boleh ditulis dalam set ini. Kemudian kita boleh selesaikan untuk mengira thermal conduct DVT untuk mixture tersebut okay, sebagai uh, 0.021 watt per mili kelvin. Okey, kita teruskan sedikit saja lagi untuk soalan ini. Ini kita kata adalah satu contoh pengiraan bagaimana nilai n boleh ditentukan. Kerana mungkin pelajar kata uh, dia adalah ratio dan nilai n tu dari mana datang. Okay, so idea dia adalah seperti ini. So, kajian, katakan satu set kajian berkenaan dengan viscosity untuk gas ammonia telah dibuat. Maksudnya, kita ada nilai 300, 400 kelvin, 500 sehingga 800 kelvin dan kita mengukur viscosity gas tersebut. So, kita dapatlah nilai aa, seperti yang tertera di dalam slide ini. So, apa yang perlu kita buat ialah okay persoalan dia ialah oleh kerana uh, apa nama tu oleh kerana pressure tidaklah terlalu tinggi kita mem, uh, kita mengatakan bahawa okey sebenarnya ada ratio perubahan di antara temperature dan juga viscosity di dalam keadaan standard ataupun di dalam keadaan normal so kita katakan oleh kerana dalam set data kita ini hanya ada 300 sehinggalah 800 so kita ambillah katakan Uh, suhu yang mana mana yang dekat dengan uh, atmospheric pressure sebagai reference value kita. So katakanlah 300 kelvin sebagai reference value kita. So jadi di dalam ini kita kata di dalam rumus ini T not ni adalah 300 kelvin. Okay. So jadi kita menggunakan ratio yang asal ini. So and then kita kata kita uh, untuk uh, mengubah keadaan ini kita kata kita Uh, boleh menulis bentuk kuasa N ini kepada bentuk log log So kita ada katakan log mu over mu naught Sama juga dengan N log T over T naught So kemudian kita boleh menentukan nilai N Sebagai 1.0451 So macam mana kita nak menentukan yang ini Kita kata mudah sahaja Kalau kita tengok perkara ini ia seolah-olah graf So kita kata ini adalah paksi Y So ini adalah paksi X So, jadi apa yang perlu kita buat, kita plotkan nilai graf tersebut. So, maknanya kita buat satu graf. Di sini adalah nilai X, di sini adalah nilai Y. So, nilai X ni sebenarnya adalah log T over T naught. Dan Y ini adalah log mu over mu naught. So, kita plotkan. And then, N ini akan reflect nilai gradient ataupun nilai kecerunan. So, jadi sekiranya So macam uh, baga mana kita nak plot? Kita boleh plot kerana kita telah ada nilai untuk semua keadaan telah diberikan di dalam table ini. So jadi kita plotkan graf. So kita boleh dapat nilai ini dan kalau kita ukur gradient kecerunannya kita boleh dapat ia sama dengan 1.0451. So, jadi nilai ini sebenarnya adalah nilai N di sini. Dan kalau kita nak ubah, kita kata kita nak ubah uh, tulisan ini, form ini kepada bentuk ini. Kita gantilah nilai n di sini sebagai satu puluhan kosong empat lima satu. So itu sebab uh, di dalam contoh yang sebelumnya kita terus saja menggunakan n sama dengan kosong 0.66 dan sebagainya kerana nilai tersebut sebenarnya telah dibuat oleh researcher yang terdahulu dan banyak research, banyak calculation telah dibuat dan akhirnya mereka bersetuju untuk menggunakan nilai n yang tertentu. So, nilai n yang tertentu itu telah dinyatakan di dalam table. So, kita hanya gunakan table tersebut, masukkan nilai dan kita selesaikan masalah. So, jadi antara idea yang pelajar boleh ambil di sini ialah, sekiranya pelajar sedang buat master project, kita kata, it is okay untuk pelajar untuk cuba buat graf menggunakan log log dan kemudian cuba dapatkan something special contohnya dapatkan satu nilai n ataupun nilai gradient dan akhirnya boleh aa, apa nama tu kita boleh propose satu equation katakan di sini dengan nilai yang yang tertentu okey kerana kita kata salah satu trick untuk mendapatkan novelty di dalam kajian okey kita boleh dapat dengan cara kita propose aa, equation kita boleh propose chart macam tadi kita kita buat Kajian yang banyak, kita propose chart and then kita kata dia akan memudahkan pengiraan orang yang lain dan aa, sebagainya.